Assalamualaikum. Hello. Anda bersama dengan saya Afiq Syazwan dan saya Waini Kerry. Semuanya dalam Road to Success SPM 2020. Itulah sebenarnya Afiq pun ada juga lah dengar okay. uh, apa aduan uh, daripada adik-adik di luasan ni pelajar-pelajar calon-calon yeah. SPM macam ish dah terlambat <laughs> ni nak ulang gaji. Betul. Tapi jangan risau. Bak kata pepatah hendak seribu daya tak nak seribu, seribu dalih. <laughs> ha jadi sebenarnya uh, program ini khusus untuk pelajar-pelajar SPM yang akan menduduki SPM 2020 sebab macam yang kita tahu mm -hmm. SPM 2020 ni sangat mencabar buat anda Betul. semua sebab dah pun diinjakkan ke tahun 2021. Yeah. So, memang banyak sangat cabaran tapi jangan risau dengan adanya kami di sini kami akan yeah. salurkan panduan, tips maupun formula tapi Betul. bukan bersama dengan kami je. Betul okey Afiq. hari ni kita nak belajar subjek apa ni? Ah, inilah dia Ini killer subjek Kenapa killer subjek? Ya, memang sebab Afiq dulu memang uh, kira ambil aliran sains tapi Afiq drop subjek ni, oh, Afiq tukar ayo. kepada subjek lain, ICT. Tapi tak apalah mengikut minat masing-masing. Mungkin Betul. ada juga pelajar yang di luar sana menjadikan uh, subjek ini antara killer subjek anda semua mm -hmm. tapi jangan risau kita akan bersama dengan guru pakar. Ha. Ya, nak tahu siapa kita akan bersama seorang guru dari Sekolah Menengah Sains Alam Shah diberi nama Puan Rama. Ha, kita akan menjemput beliau untuk bersama-sama dengan kita dalam Didik TV ini. Dipersilakan Puan Rama. Hi polar how are you good, good good how are you guys i'm good thank good, you thank you hello okay. everyone <laughs> okey inilah dia cikgu yang akan membimbing semua pelajar-pelajar di luar sana yes. untuk subjek biologi kertas dua. Ha. okey macam anda lihat di sini ada tagline diberikan nama the teacher insari okey teacher kita tanya kita tanya hmm. kenapa kenapa tagline itu digunakan yes <laughs> Ah, itu ialah brand saya teacher insari oh. saya <laughs> suka teacher Oh, teacher suka pakai sari yeah. dan dengar kata itu merupakan nama YouTube channel teacher juga ya. Yeah, ya eh? yeah yeah. YouTube channel saya bernama uh -huh. The Teacher in Sari. So oh. kalau free hmm. tolonglah jengok-jengok tengok. Jangan yes. lupa subscribe. Hai <laughs> uh, ya, yeah. anda boleh subscribe dan tengok teknik mengajar oleh uh, Puan Rama yep. dan tanpa kita mahu masa jom kita teruskan dengan sesi pembelajaran kita untuk biologi kertas 2. Jom. jom kita oh, mulakan teacher. Okay. Okay, hello pelajar-pelajar semua. Okay, saya ini uh, the teacher Insari. Mm -hmm. uh, nama saya ialah Puan Rama Lechmi ...daripada mm -hmm. Sekolah Menengah Sains Alam Shah. Mm -hmm. Saya berpengalaman mengajar selama 18 tahun wow. di Sekolah Sains uh, Alam Shah. It's mm -hmm. an boy uh. all boys school. Alright, uh, I miss school so much. <laughs> Alright, okay. okay. So uh, tujuan saya berada di sini mm -hmm. untuk hari ini ialah untuk memberitahu kepada pelajar-pelajar semua teknik menjawab baik. Biology kertas 2. Mm -hmm. uh, seperti mana yang anda tahu batch tahun ini mm -hmm. adalah batch yang sangat-sangat istimewa yeah. bukan saja dengan halangan cabaran yang sekarang anda hadapi mm -hmm. tetapi anda juga merupakan uh, batch yang terakhir akan menduduki selebas ya selebas KBSM mm -hmm. biologi yang menggunakan format sebegini. Oh, yeah. Yeah. Uh, yang mm. menggunakan format sebegini. Selepas ini tak ada dah. Selepas ini adalah KSSM, Syllabus Baru. Okey. So, batch ini adalah batch yang sangat-sangat istimewa dan saya rasa sangat bertuah lah berada uh -huh. di sini yeah. untuk memberi uh, ingatan yang terakhir <laughs> yeah, <betul. laughs> kepada pelajar-pelajar semua uh -huh. uh, sebagai bantuan. Okay? Betul. Ramai cikgu-cikgu okay. uh, berasa sangat susah hati kerana kita yeah. tidak dapat Membantu pelajar pelajar. Eh? Betul. Tapi But, sebelum tu kita nak ingatkan kepada pelajar semua kertas yep. biologi ini bukan sahaja digunakan dalam bahasa Inggeris, yep. malah kita juga menggunakan bahasa Melayu. Betul. Sebab kita untuk subjek ini dia adalah bahasa Jadi mm. pelajar boleh pilih sama ada untuk menjawab dalam bahasa Melayu ataupun bahasa Inggeris. Dan hari ini sesi pembelajaran kita akan diteruskan dengan bahasa Melayu khususnya. Mm. Okey, jom kita bersama dengan Puan Rama untuk Alright. teruskan pembelajaran. Okey. Ceramah saya ni saya tidak pergi kepada format tidak. Saya mm. hendak bagi tahu trend semasa. Mm -hmm. Ya. Yeah. Trend semasa ...selama 3 4 tahun ini apa yang saya analisis sekarang ya, ya? okay. so yang pertama ialah soalannya tidak semestinya daripada topik yang sama hmm. anda perlu faham biologi apa tu biologi afik biologi hmm. apa itu biologi ya? kajian tentang <laughs> kajian tentang biografi? Bio, ah. Bukan, bukan. Wani nak cuba. Wani ah, okay. cuba. Biologi, pembelajaran tentang bukan sahaja manusia uh -huh. tapi kita belajar kehidupan haiwan dan tumbuh-tumbuhan. Ya, hidupan. Yeah. Kehidupan. Yeah. So, semua topik biologi ini adalah berkaitan. Ya. Yeah. Ah, kalau fizik dengan kimia, you boleh isolate. Okey, dia ni daripada chapter satu soalan yeah. dia daripada chapter satu saja. Mm -hmm. Tapi bio bukan seperti itu. Mm -hmm. Soalan pertama, kadang-kadang dia dari form fall, tiba-tiba dia pergi jalan form 5 yeah. lepas tu U-turn balik form 4 ah. lepas tu dia roundabout lagi macam-macam yeah. soalan so, soalan <laughs> dia not necessary daripada satu chapter baik, hmm. baik, ha itu baik. anda perlu faham so okay. apabila jumpa soalan macam ni jangan terkejut uh -huh. Yeah, okay. so bio ni sekarang adalah sangat-sangat suka diramalkan hmm. Hmm. kalau kita tengok trend yang 2 uh, 3 tahun lalu hmm. ni apabila hmm. anda nampak dia ni semua topik sudah keluar. Oh. Tak ada topik yang tidak dikawal dalam paper satu. Okey, dia objektif. Okey. Mm. Paper tiga, paper dua, semuanya setelah dia semua mm -hmm. subjek uh, topik tu dikeluarkan. Dia tanya. Yeah. Oh. So susah kita nak spot. Oh tahun ini ini akan keluar. Tahun ni sangat sangat susah. Oh, so okay. untuk biology anda perlu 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 menguasai semua topik. Oh, Kesayangku. Tapi hmm. untuk kekerapan soalan lah. Topik apa yang sentiasa ditanya? Okey kalau kita berdasarkan kepada kekerapan soalan mm -hmm. dalam chapter dalam a uh, tingkatan 4 mm -hmm. ya yeah, tingkatan 4 chapter 1 ah uh -huh. uh, chapter topik pertama sehingga chop yeah. topik 6 5 uh, uh -huh. sorry 5 uh -huh. adalah yang basic the element the fundamental of biology okay. yang basic kalau uh, Wani, Afiq pergi uh -huh. belajar uh, sampai tertiary Education uh -huh. pun uh -huh. mitosis meiosis sel <laughs> tidak akan berubah itu semua yeah. adalah basic, basic dia basic dalam biology uh, right. so yang ini kita perlu kuasai okay. so yang ini soalan ni akan keluar wajib keluar oh, okay. ha ingat ingat mm -hmm. chapter Inginat. berapa dalam tentera yeah. empat ya cikgu ya yeah, tingkatan ha -ha. empat baik yang enam uh, Dalam uh, uh, tingkatan empat Enam dan seterusnya mm -hmm. Dan form five semua Adalah Kadang-kadang dia bergilir Tapi itulah Like I said mm -hmm. Susah kita nak ramalkan Because mm -hmm. satu chapter Satu soalan tu Kadang-kadang mm -hmm. dia Dia mix uh, Beberapa topik Ya yeah, oh. dia campur-campur ah, Mereka sangat Actually Saya terkilan lah Dengan kebolehan <laughs> Penggubal soalan ni Yang dia boleh uh -huh. You know uh, Jauh uh, Lompat sana Balik mm -hmm. sini you tak mengikut, Dia tak mengikut because turutan dia bukan, eh? Ya ya Dia, yeah. dia bukan senang ...kenang nak menggubal soalan sebegitu yang Betul. ada kesinambungan. Faham. Yeah. Ha. Betul. So, itu kita kena faham. So, yeah, jangan yeah, harapkan yeah. soalan bio ni daripada satu chapter saja. Baik. Oh, okay. hmm. Mari cikgu, kita right. teruskan. Okey. Kebanyakan soalan esay. Okey, mm -hmm. sekarang kita nampak trend. Apabila soalan esay ada empat. Mm -hmm. yeah, pelajar bio dia akan tahu soalan mm -hmm. struktur ada lima. Mm -hmm. Soalan uh, esay tu ada empat. Kita empat. perlu pilih dua. Okey. Mm -hmm. mm -hmm. Soalan horse. Ah, kita tahu kan apa tu hi, soalan horse? High hi order thinking skills. Ah, tak boleh escape. Jangan ah. harap. Oh, Kalau saya pilih soalan enam, dia tak ada soalan horse. Mm -hmm. Semua pemberatan dia adalah ikan. Oh, hmm. ada Tak yes, boleh so? escape. Mm ha, -hmm. ah, right. tak right. boleh, tak ada jalan keluar dah. Yeah. So <laughs> itu adalah uh, dia ada. Oh, itu okay. trend sekarang. Right. Yeah? Alright okay. Bukan itu saja, banyak soalan masa kini berkaitan kehidupan seharian. Betul Ha, contohnya tak macam soalan last year kan. Mm -hmm. uh, kita belajar tentang uh, perancangan keluarga mm -hmm. manusia. Soalan yang dia ta dia tanya ialah tentang perancangan uh, kucing pula. Pula dah. Ha. No. <laughs> pasal haiwan ha, pula dia tanya haiwan pula tapi konsepnya adalah sama. sama. Yeah, yeah, yeah. Ha mm -hmm. itu yang perlu faham because kita belajar tentang kehidupan. Kehidupan Apabila betul. Apabila kita belajar tentang mm -hmm. kehidupan perlu kaitkan mamalia kucing adalah mamalia yeah. manusia adalah mamalia so uh -huh. konsepnya sama <laughs> so <laughs> jangan apabila tengok soalan yang pelik sedikit dengan bayu, uh -huh. jangan mula menangis uh -huh. eh uh -huh. pernah saya masa saya jaga peperiksaan pelajar menangis oh. ha nampak soalan ni apa ni dalam dewan tu dia menangis <laughs> ya yeah. Yeah, yeah, yeah yeah banyak Persiaan. banyak cabaran eh. ya yeah. okey alright uh -huh. okey satu lagi dalam paper 2 yang anda make sure yang perlu perlu sangat tackle uh -huh adalah soalan struktur. struktur. Dia uh, membawa markah sebanyak 60 markah. Oh, Okey. 60 markah ini tapi berbanding soalan esei, soalan struktur adalah lebih susah nak score. Hmm. Kenapa ya cikgu? Ah ha, itu kerana dia ada teknik. Oh, ha, yeah. Bayu ni kita tak boleh hanya menghafal, yeah. nak muntah balik. Yeah. Oh yeah. Okay. <laughs> Tak boleh. Yeah. Kita kena okay. faham, menghayati soalan, kena tahu teknik itu yang paling penting. Baik. Ha, baik yeah. yeah? kita pasti cikgu mesti ada teknik yang Ya, yeah, ya, yeah. cikgu akan itu. share nanti. Hmm. Nah, yeah. Ini adalah tentang teknik. Because All right. Last minute ini kita tak boleh bagi nak content, baru nak ajar chapter 1, chapter 2 No, no, it won't work like that. Mm -hmm. okay. okay, so kita nak bagi teknik, yeah. Okay. Right. okay, empat hingga lima markah dalam soalan struktur adalah di aras pengetahuan, mm -hmm. yeah. Okay. Kalau kita selalu membiasakan diri membuat soalan, mm -hmm. yeah, kita membiasakan diri membuat soalan, at least empat hingga lima markah dalam soalan struktur tu kita boleh dapat. Yeah, okay. Okay, mm. okay. Mm. Itu, itu yang terakhir. Mm. Mm. Yeah? Okay, mm. seterusnya kita akan pergi ke. Okay. Uh, like I said, teacher hanya akan memberi uh, teknik. Yeah? Hmm. Okey, teknik yang teacher beri ini adalah teknik yang kumpulan jenis soalan. Mm -hmm. Okey, teacher kategorikan soalan dia dalam beberapa kategori mm -hmm. yang akan keluar and apabila you identify sudah mengenal pasti soalan jenis seperti ini, anda mudah anda menjawab. Ya. Mm -hmm. Okey, so, uh, yang pertama adalah soalan berbentuk negatif. Negatif. Ya. Yeah. Okey, uh, Wani tolong baca soalan di sini pula. Okey, mm. saya baca. Yeah, yeah. Kelenjar liur di dalam di mulut mm. didapati rosak. Mm. Apakah kesannya terhadap pencernaan di mulut? Hmm. Okey. Hmm. Yang selalu kita belajar di dalam buku ialah apakah fungsi amylase atau kelenjar air liur. Mm -hmm. Tetapi soalannya bukan tanya apa fungsi air liur. Yeah. Hmm. Nampak tak soalan dia tanya apabila dia mendapatinya rosak. rosak. Okey. Apa tekniknya di sini itu yang kita kena tahu. Okay. Ha. So soalan berbentuk negatif bermaksud dia ada satu konotasi negatif dalam soalan itu. Mm -hmm. Itu pelajar kena tahu. Apabila baca je soalan tepat, eh ada perkataan rosak. So soalan berbentuk negatif mm -hmm. ha, ada cara untuk jawabnya. Mm -hmm. Okey, yang ini di bawah ini saya memberi satu um, contoh jawapan yang sering diberikan oleh pelajar mm -hmm. tetapi salah. Oh. Eh? Okey. Uh, elakkan itu yang teacher bagi no entry sign di sana yeah. dan elakkan eh <laughs> okey kelenjar lio merembeskan amylase betul tak afiq Kelenjar liu merembes ke amylase. Betul? Betul. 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 Mm -hmm. Secara tak salah jawapan faktanya tu. memang betul. Memang betul. Yeah. Okay? Tengok sini. Fungsi amylase. Mm -hmm. yeah. Amylase adalah yang dirembeskan oleh air kelenjar liu. kelenjar mm -hmm. Memang betul lah secara faktanya. Jawapan ini secara faktanya adalah betul. Mm -hmm. Tetapi kerana teknik salah, pelajar mm -hmm. ni ini mendapat kosong markah. Sayang. Sayang. Sayang mm -hmm. sangat. Yeah, betul. so ini masalahnya apabila pelajar menghafal. Yeah. Dia da dalam buku memang dia bagi tahu kelengah air amylase merembeskan emilis. Yeah. Fungsi amylase ialah untuk menghidrolisiskan kanji. Oh. Memang dalam buku pelajar mm. datang, Teacher betul lah, teacher jawapan saya ada dalam buku. Mm. Tapi sayang bukan apa yang ada dalam buku kita uh -huh. mau, kita nak kamu menjawab soalan. Yeah. Apabila soalan tu ada konotasi negatif sebegini, mm -hmm. jawapan anda pun perlu berbentuk negatif. Ia positivity tidak jalan. Oh ah. jadi cikgu macam mana kita nak jawab sebenarnya soalan ini? Ah ini, ini dia. Hmm. Ha ah, tengok dia. Apabila ada perkataan rosak di sini. Mhm. Uh ha -huh. ah, apabila ada perkataan rosak ni uh -huh. nampak tak jawapan? Okey Wani tolong bacakan jawapan pertama P1 tu. P1 amylase tidak dapat dihasilkan. Hmm amylase tidak dapat dihasilkan. Amylase perkataannya ada tetapi nampak tak jawapan Wani sekarang sudah ada tidak dapat. Tidak dapat. Ya. Yeah. Hmm. Oh. Ha -ha. Okey Afiq nombor dua pula. Okey, periuk nombor dua, tiada hidrolisis kanji kepada Meltosa. Ha, nampak tak jawapan Afiq pun sekarang sudah dia perkaitan tiada. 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 So, soalan berbentuk negatif perlu dijawab secara negatif, negatif. juga. Oh, okay. Benda yang sama juga Emilis, Meltosa tetapi jawapan mm -hmm. dia perlu negatif. Oh, oh, itu kunci dia. Ha. Itu je. Kata kan, yeah, yeah. kata tips yang ha. dapat cikgu bagi di sini. Bila negatif, jawapnya kena negatif. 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 Okey, okey. Okay. Mm -hmm. Tengok ni. Ada beberapa cara untuk kita mengenal pasti soalan berbentuk negatif. Soalan mm -hmm. ni akan wajib keluar. Ya. Yeah. Memang akan ada satu di mana-mana pun akan ada satu soalan seperti ni. Mm -hmm. Ha. Okay. No escape. Okay. <laughs> okay, alright. So, bagaimana? dia kadang-kadang bukan saja dia guna perkataan rosak, mm -hmm. dia guna perkataan gagal. gagal. Mm -hmm. Atau tiada Atau dia kata uh, dia, uh, Pertumbuhan terbantut mm -hmm. Atau dia kata tisu sudah terkoyak oh, ya. mm -hmm. Nampak tak variasi-variasi dia yeah, tu Ya betul so, Tetapi soalannya uh, Dia punya elemennya adalah sama Negatif Hmm. so maksudnya, apa dia. Mm -mm. Ha, maksudnya pelajar pun perlu tahu kata lain bagi rosak yeah, juga ya. Yeah, yeah. hmm. Ha so dia dia dalam buku dia bagi anda uh, apa? Okay, apa fungsi amylase, apa fungsi amylase dia bagi seperti mm -hmm. itu. Mm -hmm. Tetapi ap, anda kena ramalkan apa yang terjadi kalau benda ni tak ada. Yeah. Ha baik, jadi sebenarnya ha. mungkin pelajar di rumah, calon-calon SPM di rumah dah dapat banyak panduan dan juga tips untuk menjawab mm -hmm. uh, subjek biologi kertas 2. Mm -hmm. Tapi kita berehat seketika. Ha, ha. Kita jumpa lagi selepas ini dalam Road to Success SPM 2020. 20. Oh, <laughs> Kembali lagi kita dalam Road to Success, success SPM 2020. 2020. Ha, tu dia. Kita dah berehat sebentar tadi. Kali ini kita nak sambung pula dengan sesi pembelajaran kita bersama Puan Rama. Boleh teruskan cikgu. Ya. Yeah. Okey. So kita dah tackle soalan berbentuk negatif. Mm -hmm. Kita pergi pada soalan berbentuk second type soalan pula. Okey. Okay. Soalan ini saya namakan sebagai soal di mana pelajar selalu mempunyai bahasa yang fantastic. Alright, wow. wow. tetapi isi. Oh, baik, oh. baik. Hmm. Alright. Okey, tolong bacakan soalan berdasarkan gambar Okay, ini. Okey, cikgu, saya nak tanya, apakah kesan seseorang itu mengambil makanan ini secara berlebihan? Hmm. Ya, yeah. okey. So, burger adalah satu makanan yang kita biasa makan pada zaman MCO dulu, I mean, setiap minggu. Setiap minggu <laughs> atau ada yang berhari-hari? Yeah. Uh, itu semua boleh dimasukkan sebagai kategori makan burger secara berlebihan, berlebihan right yes. okey sekarang minta wani pula mm. bacakan jawapan ini adalah jawapan pelajar mm -hmm. okey ha yeah? uh, bacakan Makanan ini adalah amat berbahaya. Hmm. Makanan ini mengandungi banyak kandungan yang tidak baik. Okay. Makanan sebegini tidak boleh dimakan secara berlebihan. Okay. Kerajaan Malaysia patut mengharamkan makanan sebegini dijual kepada remaja hmm. dan kanak-kanak kita. Hmm. Ini adalah untuk menjamin kesihatan generasi akan datang. Okey. Apa rasa anda apabila baca jawapan ini? Uh, hmm. Mungkin... Itulah macam cikgu cakap tadi, ku, macam kurang isi. Mungkin ini terlalu yeah. general jawapan general. dia. Jawapan dia seperti tiada kaitan dengan biologi. Yeah. Dan ini hanya huraian. Yeah. Kamu In... dua boleh menjadi cikgu lah. <laughs> Ayuh, tak ada lah. perlu ah, kan bimbingan cikgu juga. Ya, <laughs> yeah, betul. Ini ya, Kenapa saya bagi contoh jawapan pelajar supaya apabila ada penonton pelajar sendiri, apabila tengok jawapan sebegini, mm -hmm. mungkin terdetik dalam hati mereka, eh macam ini juga saya jawab. Mm ha -hmm. yeah. ah, so kadang-kadang pelajar ni mempunyai bahasa yang sangat-sangat bagus. Mm -hmm. Ya. Yeah. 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 Ini bukan saja untuk bahasa Melayu tau. Yeah. Untuk uh, uh, bahasa Inggeris juga. Mm -hmm. So apabila ini masalah pelajar yang mempunyai bahasa yang baik, mm -hmm. dia akan main dengan bahasa tanpa memberi penekanan kepada isi. Hmm. Ah, so, mm -hmm. bayu ni kita bukan nak tengok bagaimana indah bahasa anda. Yeah. Yeah. So, kita nak isi biologi. So, tengok ni jawapan ni terlalu general. Mm -hmm. yeah, walaupun dia kata siap ada dia nak Malaysia patut mengharapkan. Yeah. Oh, dia yeah. bagi pandangan dia. Ya, ya, ya. Because soalan ini dia macam berbentuk memberikan pandangan. Mm -hmm. ah, so, apabila... <coughs> soalan kata berikan pandangan anda uh -huh. dia rasa oh saya boleh bagi tau apa saja ya yeah, hmm. betul kan <laughs> ha, itu masalahnya My So, guess. bermaksud pelajar ini tidak mempunyai um, suatu knowledge ha, pengetahuan mm -hmm. yang uh, yang perlu tentang soalan sebegini yeah. itu sebabnya dia tak dapat markah okey ha, satu lagi dengan pelajar yang apabila mereka tulis bio ni kan soalan mm -hmm. nak bio ni dia selalu rasa oh lagi panjang saya tulis lagi banyak markah saya akan mm -hmm. Oh, hmm. itu adalah tanggapan yang sangat-sangat salah. Haa, ah, okay. dengar tu kawan ah, no. So, uh, uh, panjang jawapan anda tidak akan menentukan markah yang anda patut dapat. Betul. Haa, ah, okay. so hmm. jangan ingat lagi panjang saya tulis, uh, berjele-jele saya tulis, hmm. saya akan mendapat markah yang tinggi. Oh, tidak, hmm. tidak, tidak. tidak. Salah. <laughs> salah. Salah tu. Eh. Mm -mm. alright. Okey, sekarang kita tengok bagaimana hendak menjawab soalan sebegini. Ya, yeah. huh? okey. Okay. Ha tengok ni. Tengok jawapan dia ni. Tak panjang pun. Hmm. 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 Pendek-pendek tak? Ha, hmm. okey. Okay. So nampak tak tapi apa yang perlu ada? Dia perlu mengandungi kelas makanan. Makanan mengandungi lemak berlebihan, hmm. kelas makanan. Hmm. Dan apa kesannya pula? Mm. So, dia boleh menyebabkan kegendutan. Itu adalah kesannya. Itu Kesan. saja kita mahu. Oh. Kita tak nak anda memberi pendapatan dari segi politik ekonomi. Tak mahu. <tuk> kita nak ya. bayu. Ya. Ha, Kita nak bayu saja. Eh? Okey. So, nombor dua. Makanan mengandungi protein. Protein adalah kelas makanan. Yeah. Betul? Betul? Kelas makanan. Betul. Dia akan menyebabkan gout. Gout. Apa? Ha. Mm. Tau. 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 Gout itu adalah sesebuah penyakit. Mm -hmm. Ya. Yeah. Penyakit yeah. di bahagian kaki. Kaki. Mm -hmm. very good. Ha you sepatutnya ambil bio. Eh? Okey, so dia ini apabila uric acid ya yeah, uh -huh. menjadi berlebihan, uh -huh. dia akan pergi kepada bahagian lutut dan sangat menyakitkan dan menyusahkan pergerakan persakini yeah, betul? Yeah? Mm -hmm. Alright. Okey, makanan ini juga mengandungi garam berlebihan. Mm ha -hmm. nah, kalau nak sedap kena ada garamlah kan. Yeah. Kena ada MSG, Mesti kena, kena, kena ada macam -macam. rasa sikit mm -hmm. dalam makanan tu. So apa yang akan berlaku apabila uh, garam berlebihan dalam badan kita pula? Mm. Tekanan darah, darah tinggi. tinggi. Itu yang kita kita mahu. Mm -hmm. Kita tak mahu jawapan yang terlalu general. Yeah. right? okay. Makanan mengandungi karbohidrat yang berlebihan. Ya, yeah? okay. ah so because roti ni kan, roti, roti mengandungi karbohidrat yang berlebihan. Nampak tak burger ni? You kena ambil satu-satu dan analisis. Yeah. Ini adalah satu soalan analisis, alright? Yeah. Yeah, soalan analisis di mana dia perlu anda mencerakinkan soalan itu mm -hmm. untuk mendapatkan dia isi dia one by one. Yeah. Tak okay. boleh tengok burger sebagai burger. <laughs> ah, itu salah yang pelajar buat. <laughs> dia tengok burger saja. Tak Aha. kena ambil roti kena ambil keju, mm -hmm. kena ambil ini, kena ambil itu. Mm. Ibaratnya kalau dalam dewan Perperiksaan pelajar itu perlu mengimajinasikan burger itu dan mereka buka lapis demi yeah, yeah, lapis. Yeah, satu yeah, satu. Yeah. Adakah ha. uh, bagus untuk uh, tubuh badan kita ataupun tidak? Ya, yeah. yeah, yeah. mm -hmm. imagine tapi jangan air leo keluar. <laughs> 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 air leo keluar tu tidur tu cikgu. <laughs> tidur. Ya, yeah, itulah eh. Mm -hmm. Tapi saya tahulah kerana bio paper 2 ini ialah dalam pukul uh, 10 hingga 12.30 yeah. sudah hampir lunch time tu kan? Lapa Lapa lah. Kan so apabila jadi. bagi gambar burger ni kan aduh, jadi lapar memang yeah. jadi sangat lapar jadi, eh? Okay, so makanan ini juga mengandungi kurang serat because hmm. dia hmm. tidak mempunyai banyak sayur-sayuran ya yeah, sayur-sayuran kan? ada Betul. tetapi ha, sikit sikit tidak hmm. cukup untuk memenuhi uh, how to say um, ke, ke, Kepeluan, keperluan uh, tubuh dan, badan kita. Uh, tenaga seharian. Ya. Yeah. Yeah. Yeah? Uh, ada orang makan burger saja tiga kali satu hari. Yeah. Betul. Ada. Betul. So mm. mungkin pada masa ini mereka akan mengalami malnutrisi. Kan? Mm -hmm. mm -hmm. uh, so kita semua ni kalau nak kira betul-betul ni kita semua mengalami malnutrisi dalam yeah. apa-apa segi lah. Eh? Betul. Okay. So dia mengandungi kesalahan boleh menyebabkan. Itu mm -hmm. saja kita nak. Mm -hmm. Oh. Ha. Soalan seperti ini cikgu selalunya berapa markah diperuntukkan? Okay. Yeah. Soalan seperti ini selalunya dia akan memperuntukkan sepuluh markah 10, atau lapan okay. markah. Uh -huh. maksimum sepuluh markah. Uh -huh. Like I said, trend sekarang ni dia jarang memberi soalan dua puluh markah, sepuluh yeah. markah tak. Uh -huh. Dia sekarang dia sudah, because untuk membantu pelajar, uh -huh. dia pecahkan soalan essay tu uh -huh. kepada lapan, dua. So, oh. soalan sebegini usually dia mengambil lapan hingga enam markah, kadang-kadang mungkin sepuluh. Maybe I'm wrong, uh -huh. but then mungkin sepuluh. Oh. Tapi kalau sepuluh, satu, -huh. eh sorry. Kalau sepuluh, ni. Ah. Eh? Okay. Uh -huh. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Lagi lagi dua, yeah. sudah dapat penuh sepuluh dah. Oh, mm -hmm. Right. Hmm. Right. Sangat mudah ah, ya yeah, so, sebenarnya. Nampak dia ni kalau tulis ini, kadang-kadang pelajar yang sangat bagus, dia ni, dia tak main dengan bahasa. Uh -huh. Dia hanya main dengan fakta saja. Fakta yeah. dia kadang-kadang, se separuh saja dia punya, itu dapat sepuluh markah. Padahal markah. Yeah. senangnya menanda. <laughs> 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 yang penting ada fakta dan juga sokongan ya. dia Mata sebenarnya. Penting, okay. Itu paling penting. Mm -hmm. Itulah antara cikgu okay. pesan juga lah pengetahuan mm. am Betul yeah. Yeah. Okay. So jangan main dengan bahasa sahaja yeah. ha, Pengetahuan biologi sangat penting untuk menjawab yeah. soalan Betul Itu yang kita bagi tahu ya yeah. mm -hmm. So kategori soalan ni lah bahasa yang Cantik Isi dan mm. Cantik Isi pun cantik <laughs> Okey okay. Uh, uh, Kategori yang ketiga pula okay. mm -hmm. Yang ini semua kategori yang bukan teacher sendiri fikirkan bagaimana hmm. untuk mengajar pelajar eh okey so teacher uh, namakan soalan jenis ini sebagai soalan kuantitatif kuantitatif ha ah, apa apa awak ni faham daripada uh, perkataan kuantitatif kalau kuantitatif dia lebih kepada quantity mungkin... Kuantiti, pengiraan bilangan ha, bilangan hmm, bilangan. Ha, bilangan apabila dia kadang-kadang soalan seperti ini kadang-kadang dia apabila dia tanya apakah perbezaan hmm. antara kepadatan kloroplas di mesofil palisade dan mesofil berspan ha hmm. tu dia ha, tengok apa jawapan yang pelajar bagi afiq tolong okay. bacakan uh, mesofil palisade betul hmm. yang saya sebut eh ya. palisade mempunyai kloroplas manakala mesofil berspan ...tidak mengandungi kloroplas. Ah. So, kadang-kadang pelajar seperti ini... ...apabila mereka mendapat soalan seperti ini... Mm. ...mereka menjadi, oh ini ada, ini tak ada. You mm. cannot be sangat objektif macam itu. Oh. Jawapan dia adalah lebih subjektif. Bermaksud dia ini berdasarkan kepada kuantiti dia. Okey. Ah, okay. Mm. Berdasarkan kuantiti. Actually sebenarnya... ...semua bahagian kecuali epidemis... Mm. ...mengandungi kloroplas. Mm. Tetapi dia punya kepadatan adalah berbeza. Mm. Mengikut fungsi reka. Right. so apa yang perlu bagaimana nak menjawab soalan ini. Mm -hmm. betulnya ialah Mesofil palisat mempunyai lebih banyak kloroplas. Hmm. Bukan dia langsung tak ada kloroplas. Yeah. Kan? Hmm. Because mesofil palisat ini adalah bahagian paling awal mendapat cahaya matahari. Mm -hmm. So dia lah kerja dia fungsi ialah dia the first one ya, kena tangkap cahaya matahari untuk membuat fotosintesis. Mm -hmm. Okey. So okay. patutlah dia kena ada banyak Itulah betul. Itulah kerjanya yeah. dia. Ha, mm -hmm. semua dia memang dalam biologi, tak ada satu uh, sel ke atau bahagian badan kita mm -hmm. uh, semua ini berlainan mm -hmm. yeah. mengikut fungsi dia. Ya. Ah, ha, fungsi dia penting. Kalau kita tak faham fungsi dia, memang semua tu kita akan cakap sama saja. Mm -hmm. Betul. Itu dia problem Betul. dia eh. Ah, ha, okey. So shall we move on? Boleh. <laughs> boleh. Right. Saya so, boleh Belajar ha. eh. di rumah Aha. boleh dapat tangkap boleh? kelaju sangat. Okay. <laughs> boleh. Saya pasti mereka boleh, boleh. So, boleh. Alright. Okey. Ini satu lagi soalan. ...teacher boleh garanti wajib akan keluar. Right. Hmm. Tapi bukan sebiji seperti ini kategori soalan seperti ini. Mm -hmm. Ya, yeah? ah, itu kena faham. Teacher bukan bagi soalan ramalan di sini. Teacher mm. memberi teknik. Teknik. Ah, kalau soalan mm. sebegini keluar, bagaimana anda anda mm -hmm. Okay. Itu yang itu niat teacher sebenarnya. Bukan nak ajar uh, macam ini-ini mm -mm. tak bukan. Mm. Saya hendak ajar teknik. Teknik ah, menjawab. ingat itu, ya. Yeah? Alright. Right. Okey, so soalan ni teacher um, kategorikan sebagai soalan ciri dan fungsi. Mm -hmm. Alright? Okey, so terangkan bagaimana villus disesuaikan untuk menjalankan, menjalankan fungsinya. fungsinya. Yeah. Okey, villus ini adalah suatu struktur di dalam usus kecil kita. Hmm. Okey. Okay. Fungsi utama dia ialah untuk me me menyerap makanan tercerna. Okey, so ini adalah struktur yang sangat-sangat penting mm -hmm. di mana dia menjalani dia susah payahlah menjalani penyesuaian. Yeah. Yeah. So apabila dia bersusah payah menjalani penyesuaian, anda perlu give it a lot of love and respect. Mm. Alright? Okay. Ah, so apabila tengok bagaimana pelajar ni menjawab. Afiq tolong bacakan dia. Okey. Yang pertama, dinding setebal satu sel. Okey. So sebenarnya teacher sepatutnya add ah. sana dinding epithelium. Ah, ah epithelium. dinding epithelium, epithelium. Mm -hmm. setebal satu, satu sel. Satu sel. Okay. Ia mempunyai jaringan kapilari darah yang banyak. Ah. Dan yang ketiga, ia mempunyai laktil. Okey. Semua ini secara faktanya adalah betul. Oh. Alright. Tidak Tetapi betul. ...dia tidak menjawab soalan. Cara menjawabnya salah. Ya. Okey. Alright. Tengok ni, dalam soalan ini, dia ada dua bahagian. Terangkan bagaimana villus disesuaikan. Mm hmm. Apabila ada perkataan disesuaikan, bermaksud apa adaptasi yang dia dia, dia jalani. Mm hmm. Right? Mm -hmm. macam daripada SPM kita nak menjadi cikgu tak boleh terus masuk sekolah nak ajar yeah, betul. betul kan kita perlu jadi uh, pergi tertiary education yeah. kan kena ambil degree diploma ada yeah, proses dia ada proses dia so kita perlu menjalani adaptasi sebegitu mm -hmm. baru yeah. boleh jadi cikgu yeah. so sel-sel ini pun seperti itu juga dia menjalani adaptasi itu untuk menjalankan fungsi dia mm. so itu yang mereka tanya bagaimana velos itu disesuaikan? disesuaikan apa struktur dia apa struktur ...yang dia sesuaikan... ...untuk menjalankan fungsi. Tengok tu. Fungsi. Hmm, fungsinya. So semua mereka... semua ...satu villus ini... ...kita jangan nampak sebagai satu villus. Mm -hmm. Ini pun adalah soalan yang kita kena analisis. Mm -hmm. yeah? So kita kena ambil... ...okay epithelium satu... ...lepas tu capillary ambil separate. Apa mm -hmm. fungsi dia? Lepas tu lactil. Apa fungsi dia? Semua satu-satu... Mm -hmm. ...setiap satu mempunyai fungsi mereka tersendiri. Okay. Ha. Jadi ini merupakan um, kesalahan... Tapi lepas ini mungkin cikgu ada jawapan cara ha. untuk jawab tapi sebelum tu cikgu kita berehat dulu oh, okay. kita bagi ruang untuk cikgu dan ruang untuk pelajar semua yeah. tarik nafas sebab biologi Mungkin okay. okay, ada peluang cikgu nak minum air yang pelajar yeah. di rumah pun nak minum air yeah. tapi semuanya kita jumpa lagi selepas ini dalam road, road to success, success SPM 2020, 2020. Jumpa lagi We're back in yes. road to success SPM 2020. 2020 dan subjek kita hari ini biologi kertas 2. 2. Kita okay. masih lagi bersama dengan teacher Rama. Mm -mm. Silakan. Untuk sambung jawapan tadi ya. Ha. Okey. Selamat kembali. Mm. Alright. Okey. So, uh, sambungan untuk soalan berbentuk ciri, ciri dan, fungsi. dan fungsi. fungsi. Bagaimana kita nak menghormati dan memberi a lot of love to this soalan <laughs> yeah. seperti ini eh. Ya? Okey, sekarang Terangkan bagaimana villus disesuaikan untuk menjalankan fungsinya. Mm -hmm. yeah. Penting sesuaikan bermaksud struktur dan menjalankan fungsi fungsinya. bermaksud apa fungsi. Kenapa dia bersusah payah menjalani adaptasi ini? Mm -hmm. Apa fu fungsi dia? Yeah? Mm. Okey, jawapan yang betul ialah dia mempunyai dinding setebal satu sel. sel. Alright, mm -hmm. uh, actually epi dinding epithelium lah eh, mm -hmm. dinding epithelium setebal, setebal satu sel, sel supaya makanan tercerna mudah, mudah diserap. diserap. Mm -hmm. Itu fungsi dia, kenapa dia susah payah menjalani adaptasi itu, kenapa mm -hmm. dia bukan lima sel tik atau uh, satu buku sel tik tak. Yeah. Dia, dia satu sel, setebal satu sel, nipis sangat mm -hmm. supaya semua senang meresap. Faham. Hmm. Okey. Yeah? Okay. So ia mempunyai jaringan kapilari darah yang banyak. Mm -hmm. yeah. So semua tempat ada kapilari. Yeah. Yeah. Kita memang semua kita ada kapilari. Mm -hmm. Saya potong wani sikit sana pun mesti ada, ada darah. Yeah. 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 Kita semua ada kapilari darah. Tetapi di sini banyak sedikit. Mm -hmm. Kenapa Tuhan bagi banyak sikit di sana? Apa mm -hmm. fungsi dia? Supaya dia boleh mm -hmm. mengangkut, mengangkut makanan tercerna, tercerna dengan pantas. pantas. Mm -hmm. Nampak tak? Semua struktur apa sahaja... Struktur yang dia hmm. uh, uh, Bersusah payah uh, Menjalani yeah. pembezaan ini semua Semua ada fungsi dia Semua yeah. ada dia punya niat Kenapa dia jadi sebegitu Betul Ya yes? hmm. uh, okay. mempunyai lektil lektil adalah bahagian di, di dalam ini Very special one Tengok dia lektil adalah struktur. Yeah. Fungsinya ialah untuk menyerap Ayah. asid lemak dan gliserol. Mm. So nampak tak jawapan dia ni tidak perlu panjang-panjang. Ya. Yeah. Ya, yeah, dia betul. hanya apa yang apa yang perlu ada kalau dia sudah ada, mm -hmm. kita bagi saja markah dengan hati yang sangat terbuka. Ya, yeah, betul. <laughs> Itulah cikgu hendak kan. Kita nakkan kan jawapan yang simple yang menepati soalan mm -hmm. supaya kita senang bagi markah kepada anak murid kita. Betul. Tak okay. perlu jawapan panjang panjang yang dah. penting ada struktur dan apa yang diminta itu ah. diberi dengan betulnya. Ya ya. Hmm. Okey. Itu paling penting. Okey. Soalan yang seterusnya, okey, kategori yang seterusnya. Okey. Oh. Kejadian dan fenomena, fenomena. berturutan. Okey. Seperti yang anda semua maklum, kadang-kadang bio ni melibatkan proses. Mm -mm, betul? Alright. Ah, okey. Selalunya apa yang akan berlaku ialah kepada ini bukan untuk semua pelajarlah. Mm -hmm. Apabila kita nampak kita apabila kita nampak satu skrip jawapan, mm -hmm. sebagai cikgu kita boleh tahu bagaimana aras pengetahuan dia tu. Yeah. So kalau pelajar ini faham atau tidak atau mm -hmm. pelajar ini hanya menghafal. Oh, nah, yeah. Kalau pelajar yang hanya menghafal, inilah cara dia jawab. Okey, betul sangat. Nak saya baca? Okay. Ke? Belum lagi. Belum lagi? Hmm. Okey. So apa yang berlaku ialah ini uh. semua adalah satu mekanisme atau satu proses. Mm -hmm. Semua proses ini berturutan. Satu, dua, tiga, empat, lima. lima. Semua berturutan. Turutan mm -mm. dia itu tidak boleh diubah. Oh, Okey. Okay. Tapi apa pelajar buat ialah apabila dia menghafal, mm -hmm. dia duduk, tengok soalan, dapat soalan sebegini, oh, happy. Apabila dia baru belajar tentang ini, <laughs> uh, tarik Inhalation. nafas itu, oh, soalan ini keluar. Okey. Dia tutup mata, semua jawapan dia tu bercampur-campur uh, di atas. Bikeh yeah. dia hafal. Uh -uh. Yeah. So mm -mm. semua tu dia muntah balik. Tulis. <laughs> <Okay>. <laughs> tidak mengikut turutan. Faham. So Baik. apabila dia tidak mengikut turutan itu tak bolehlah. because dia ni perlu mengikut turutan. Kalau dia mm -hmm. tidak mengikut turutan proses itu tidak menjadi. Dah yeah. dah -da, jadi pembahagian matlam. Uh, pemberian pemberi dari pemeriksa akan kosong terus ke ya, ataupun dia kurang? dia okay. bagaimana dia akan tengok ialah apabila soalan ini dia ha? akan uh, dia akan kata I ir irrelevant, irrelevant. Ha, kalau dalam bahasa inggeris kita akan tulis uh, I -I -ir. I -ir. I -ir. ir irrelevant because dia because ini semua adalah proses yang mesti berturutan faham baik, baik. Hmm. so kita tak boleh menghafal saja kadang-kadang pelajar dia hanya uh, study secara superficial secara Aha. atasan saja dia hafal-hafal hmm. itu masalah dengan menghafal Anda hmm. perlu menghayati dia gitu yeah. ya yeah. yeah. yeah, faham uh, faham sedih apabila pelajar tidak menghayati subjek teacher ni <laughs> <tau>. betul <laughs> ya yeah. orang kata Sendir. orang kata tak kenal maka tak cinta lagu ha, yeah, yeah, juga yeah, dengan yeah. mata pelajaran ha betul mm -hmm. so okay. apabila kita tahu macam mana jawab kita dapat banyak berkah. jadi happy kita jadi minat Okey, jadi lepas itu ha. kita ada jawapan okay. ini dia ialah betul. Inilah yang perlu dielakkan. Tengok tu, mm -hmm. diaphragm mengecut menyebabkan tekanan menjadi rendah. Betul sebenarnya. Mm -hmm. Otot intercostal luar mengecut manakala otot betul juga. Mm -hmm. Semua jawapan ini adalah betul. Tapi susunan? Susunan mm -hmm. dia sudah, order dia tu sudah lari. Jadi oh. macam mana tu cikgu? Apa susunan yang betul? Mm. Okey. So ini dia nampak tak teacher ada bagi ha so oh, bermaksud urutan. dia perkara urutan so jawapan yang sama daripada pelajar tu teacher mm -hmm. arrange saja teacher susun jadi cantik-cantik itu mm -hmm. saja faham ha so apabila dia tidak susun secara betul mm -mm. jawapan itu menjadi uh, uh, Kurang Cik markah ah, lah. Proses mm -hmm. dia tu tidak menepati proses dia lah. Ya. Yeah, hmm. Proses dia tu tidak menepati proses tu. So, kita tidak boleh memberi markah. Oh, itu. Jad, mm -mm. Mm. Jadi, kalau susunan dia lari, cikgu akan bagi markah mengikut isi ataupun mengikut susunan yang betul sahaja? Susunan yang betul. Jadi, susunan itulah betul. dia limit markah hmm. pelajar itu? Ya lah. Faham. Hmm. Faham. So, hmm. so pelajar kadang-kadang itulah dia bawa buku dalam peringkat sekolah lah. Yeah. Teacher, semua ini ada jawapan saya ada. Kadang-kadang dia bawa skema juga. Yeah. Semua <laughs> ini ada. Tapi hanya seorang as a guru as a teacher mm -hmm. kita saja faham kenapa kita tak bagi markah kenapa yeah. yang ini kita beri markah betul. bukan hmm. kita tak sayang pelajar kita yeah. tapi kadang-kadang kita nak didik dia orang yeah. betul. itulah ha. memang uh, tugas guru yeah. untuk mendidik mencari salah mencari, oh, sal mencari salah <laughs> mencari salah <laughs> baik oh, Encik Encik untuk ini... diperbetulkan hmm. ya yeah, betul yeah. ini selalunya jawapan dia kena susul ha. mengikut urutan senang ya yeah. sebenarnya ha. so hmm. benda yang sama apabila anda susah payah menghafal tu mm -mm. anda kena tahu juga okey soalan sebegini saya kena berikan urutan. Oh, okey. Yeah? Okay. Alright. Okey, okay. tapi itulah ya yeah. dia mengikut urutan otot interkostal luar mengecut. Semua ini adalah mengikut urutan, mm -hmm. tapi kat bawah tu teacher ada bagi juga contoh, contoh lain yang yang melibatkan proses. Oh, right? Mm hmm, right. Ah, okey. Seperti pengkolonian, pengkolonian dan penyesaran. Yes, Alright. Mm -hmm. Pengkolonian penyesaran ini apabila satu jenis tumbuhan di suatu tempat ini mm -hmm. digantikan oleh tumbuhan lain apabila persekitaran sekitaran dia menjadi berubah. Oh, ah, okay. So, so mm -hmm. kalau uh, Wani dengan Afiq pergi pantai kan mm -hmm. Mungkin hari ni nampak ada satu pokok kecil kat sana yeah. Lepas tu mungkin 5 tahun selepas tu pergi dengan anak-anak Belum kahwin mm. kan <laughs> Dengan anak, isteri yeah. pergi Eh tengok pokok tu sudah besar pula ah, kan? yeah. Lepas tu ada lain-lain pula pokok di sana yeah. ah, Itu ialah sinario pengolonian dan penyesaran hmm. Itu pun kita kena juga ikut urutan dia uh -huh. hmm, Baik -baik. Tak boleh lepas urutan dia Lepas uh -huh. itu ada lagi iaitu utrofikasi Eutrofikasi. Mm -hmm. ah, kasih adalah apabila kita a uh, uh, menyalahgunakan mm -hmm. baja mm -hmm. ha baja or, inorganic ha kita mm -hmm. panggil baja inorganic yang berlebihan mm -hmm. baja ni dia akan meresap ke dalam air mm -hmm. dia akan menyebabkan algal bloom atau lumut yang banyak yeah. Yeah, yeah. Oh. so dia akan secara ekologinya dia akan memberi sangat banyak kesan kepada kepada tumbuhan, ma, tumbuhan. not only tumbuhan also soil kepada um, uh, so dia ada urutan dia ha hmm. so semua yang ini kena ikut urutan. Ikut urutan. Ah, ya, so konggawan. jangan ah. tidak ikut urutan. Apabila yeah. tidak ikut urutan, jangan marah, mm -hmm. jangan sumpah pemeriksa. <laughs> betul <laughs> betul. <laughs> Kalau betul. dia tak bagi markah. Yeah. Kerja dia ialah mengikut hmm skema. Mengikut ku skema. Betul. Baik, baik, baik. Okay. Dan lagi satu sebenarnya uh, biologi ni bukan untuk kita menghafal lah cikgu kan. Mm -hmm. Lebih itu kepada memang. memahami. Kita kena yeah, faham. Ya yeah, ya, kita kena faham. Mm. So memanglah saya akan bagi tahu memang interest tu kena ada mm -hmm. tetapi kadang-kadang uh, benda seperti ini pun uh, how to say uh, ...efek psikologi kali mm. juga mm -hmm. pelajar itu. Yeah. Alright? So apabila dia nampak apabila dia hafal banyak, dia tulis banyak tetapi markah dia tu sangat-sangat kurang mm -hmm. so dia rasa tidak berbaloi. Oh okay. uh, seperti Afiq <laughs> stress bro. Yeah. <laughs> <laughs> Tapi saya rasa saya rugi sebab hobi saya memerlukan pembelajaran biologi. Ya. Yeah, okay. uh. Tapi ingat, bio ni bukan saja untuk tulis kat sini, untuk kehidupan harian pun bio ni sangat-sangat penting. Yeah, yeah, betul. Betul. Kalau so, sekarang hmm. macam sekarang COVID-19 ni kalau yeah. kita tak faham tentang biologi, mm -hmm. kita sebenarnya tak faham apa sebenarnya berlaku. Kita akan ikut saja statistik orang bagi, yeah, kan? Betul. Kalau anda faham tentang biologi, baru kita boleh apply pada uh, kehidupan, kehidupan seharian. Benar. Ah. Mm -hmm. Alright. Alright, jadi kita dah kita dah tengok untuk um, kategori kejadian dan fenomena. Seterusnya, hmm. kita ada soalan perbezaan pula. Ah. Ya, Cikgu? Okey. Soalan perbezaan ini pun adalah satu soalan aras tinggi. Mm -hmm. Alright? So, di mana dia akan menyuruh anda mem membandingkan mm -hmm. okay, dua... Uh, uh, Dua uh, tempat atau dua perkara lah. Dua hmm. perkara lah should be better word. Eh? Hmm. Dua perkara. Bezakan nutrien. So hmm. ini soalan yang tadi. dah bilos tu tadi sadi juga kan. Yeah. Uh, struktur yang sama. Baik. Tetapi nutrien yang diserap ke dalam kapilari darah hmm. dan lektil bilos adalah berbeza. Hmm. Okay. So itu yang dia suruh kita uh, bezakan. Bezakan. Okay. So apabila soalan tentang perbezaan ini. Hmm. Okay, selalu ada pelajar. Ini yang... No entry itu bermaksud jangan jawab seperti ini. Yeah. Eh? Ha, okay. So, dia kata, okay, glukosa, amino asid, mineral, vitamin larut serap. Okey, semua diserap ke dalam kapilari, kapilari. darah. Mm -hmm. Manakala, lemak, dia tak bagi tahu men, la, lemak uh, manakala tahu? Itu mm -hmm. ialah ayat berlainan. Oh. Yang bawah itu adalah ayat berlainan. Mm -hmm. Okey, dia kata lemak, vitamin, vitamin larut lipid di, uh, diserap serap di kan. dalam... Ke dalam laktio. Alright, mm -hmm. so... Factually, again. Semua mm -hmm. jawapan yang teacher bagi ini adalah secara faktanya adalah betul. Betul. Tetapi ha, ha. tak dapat markah. Ya. Hmm. Cara menjawab dia, teacher. Ya, Salah. ini mm. memang masalah pelajar kita. Bukan dia orang tak pandai. Bukan dia orang tak ada knowledge. Masalah mm -hmm. dia ini, it's like how you present. Ya. Yeah. Kalau kita tak ada, tak tahu macam mana nak present... No point lah kita ada banyak sangat knowledge di sini tapi benda yeah. tu kita tak tahu macam mana nak bagi tahu. Oh, betul. Maksudnya explanation ha, lah. Explanation, explanation dia betul. tu. Mesti mm -mm. tahu cara dia. Eh? Yeah, betul. Okay. So, ayat yang sama. Mm -hmm. Ayat yang sama. Macam mana kita nak uh, uh, buat dia. Eh, mm -hmm. Ayat yang sama. Teacher bukan nak guna ayat yang lain. Ayat mm -hmm. yang sama. Macam mana. Okey. Nampak tak? Kita sambungkan dua-dua ayat dia tu. Oh. Kita gabungkan dia. Kita gabungkan dia. Itu oh. adalah perbezaan. Mm -hmm. Like so for example saya tanya, okey, apakah uh, beza antara Wani dengan Afiq? Mm -hmm. Dia tak boleh kata Wani adalah uh, budak perempuan. dot Afik adalah budak lelaki. Dok, tak boleh. Itu Mereka. bukan perbezaan. Itu Aha. adalah menyatakan siapa hmm. Afik, siapa, siapa Wani. Wani. Yeah. Tapi kita tak mau macam tu. Kita nak Wani adalah budak perempuan Manakala adalah mana -mana Afik, Afik adalah budak lelaki. Oh, baik. Lebih-lebih mudah untuk memahami. Ya, ya, ya. Actually dah setting pelajar kita ni dia teknik saja. Kesian hmm. saya tengok apabila yeah, jawapan yeah. dia orang tu tak ada teknik. Kalau Betul. macam ni cikgu maksudnya yang ada uh, slash ni okay. adakah pilihan jawapan ataupun cara menjawab. Okey, yang itu adalah mana-mana satu. Kalau anda hanya bagi tahu glukosa sahaja, amino asid tak ada, mineral tak ada, vitamin larut tak ada, masih dikonsider betul. Ha, mana-mana satu. Dalam marking scheme itu, ini semua hanya seorang cikgu akan fahamlah. Apabila dia ada double slash itu bermaksud mana-mana satu. Kalau dia pelajar kata bukan glukosa just amino asid pun kita akan terima jawapan dia. Ha, tak betul lah. Ha. Faham? Alright. Jadi macam mana kalau uh, pelajar uh, buat macam ni dalam peperiksaan? Betul ke salah? Betul juga. Oh. Semua ni pun lagi bagus lah. Lagi, <laughs> lagi bagus oh. lah. Seronok <laughs> teacher tengok. Oi, pandai juga. Kalau malam pun tak pergi sekolah. <laughs> Faham. Jadi itulah dia. Ini cara untuk menjawab kan? soalan perbezaan. Macam ah. tadi kita yeah. dah tengok banyak kategori. Betul. Dan ini kiranya soalan perbezaan hmm. yang kita kena gabungkan jawapan hmm. kita untuk mendapat markah. Jadi Afiq ada apa-apa soalan nak tanya lagi? Saya rasa tak ada. Cuma... Hmm. Itulah dia. Saya uh, saya rasa macam sekarang dah macam boleh jatuh cinta dah ah, kat biologi lagi. Ya. Saya tak sama. biologi ni. Okey, jatuh cinta tu kemudian uh, lepas tu kita bersama dengan cikgu kita nak tahu lebih lagi lah. Baik. Tapi sebelum tu kita berehat dulu seketika. Kita akan kembali lepas ini bersama saya Wani Kerry. Sama saya Afif Shazwan semuanya dalam Road to Success SPM, SPM 2020. 2020. pakai ini atau pakai ini pilihan di tangan anda jangan leka dan alpa kita belum menang bertemu lagi kita dalam Road to Success SPM 2020. 2020. Macam hari ini kita fokus kepada subjek biologi kertas uh -huh. 2 Dua. dan itulah dia kita bersama dengan teacher Rama. Banyak uh -huh. dah sebenarnya tips, banyak juga panduan yang kita dapat. Ya, nampaknya kita dah sampai ke penghujungnya. Dan uh -huh. seperti biasalah kalau kita dah sampai penghujung ni kita nak tahu tips saat-saat terakhir. Hmm uh -huh. yeah. uh -huh. jadi teacher apa tips yang teacher dah sediakan untuk pelajar-pelajar yang mungkin rasa Alamak macam mana Nggak nak score biologi ni? Hmm. Mm. Okay. Mungkin teacher boleh share? Ya yeah, ya yeah. okey. So saya fahamlah dilema pelajar 2020 ni. Ya, yeah? <laughs> saya faham dilema dia orang. Yeah. Alright. So ini adalah tips ya yeah? mm. bagaimana kita hendak score bio untuk last minute ni. Mm. Ya. Yeah? Alright. So saya sangat uh, berharap dia akan membantu anda semua. Yeah. Okey? Okay? Okay. Alright. Okey. So tips pertama ialah bio ni dia tidak mempunyai shortcut. Ya, yeah. betul. Yeah. Okay. So kita perlu banyak buat latihan. Ha uh -huh. uh, itu adalah yang paling penting. Apabila kita dedahkan diri kita kepada pelbagai jenis soalan, uh -huh. kita tahu dari angle mana dia nak tackle, kita dah jadi mahir. Mm -hmm. So apa nak takut? Yeah. yeah. So apabila kita tak tahu jenis soalan, tak pernah jumpa soalan. Mm ha, -hmm. so of course kita tiada keyakinan diri untuk uh, tackle soalan ni semua. Mm -hmm. Alright. Okay. okay. So untuk latihan ini, mm -hmm. saya boleh kategorikan dia kepada dua jenis. Mm -hmm. Alright, satu adalah latihan berujuk. Okey, oh. latihan berujuk adalah di mana anda ambil satu latihan, mm -hmm. kalau anda tidak lagi yakin macam mana nak menjawab soalan tu, mm. bermaksud pengetahuan tidak begitu baik, anda buatlah latihan berujuk. Mm. Bermaksud, rujuklah buku. Mm. Oh, ah, Latihan itu, kita penting anda tahu, okey, soalan ini, ini jawapannya. Soalan ini, ini jawapannya. Mm -hmm. So, itu bermaksud latihan berujuk. Okey. Yeah. So apabila anda bombot latihan berujuk apabila rasa semua soalan tu semua sudah siap. Yeah. So kita akan mendapat satu keyakinan yang baru. Betul. Ha. Oh. Ah. Okay. So itu dia. So Wait. the thing is untuk last minute ini kita tak boleh kasih, kita tak boleh down. Betul. Penting jangan rasa down. Ya, betul. Ha, ah, so kita mm -hmm. kena make sure kita tak down. So buatlah latihan berujuk. Tetapi benda ni tidak boleh berlarutan. Ha, ah, hmm. dengan itu ya. Okey. Apabila keyakinan anda sudah meningkat sedikit, <laughs> anda mesti mencabar diri anda. Mencabar dengan apa Aa. tu? Jenis? Buatlah latihan tanpa berujuk. Tanpa, tanpa berujuk. berujuk. Aa, okay. Bermaksud ambil satu latihan mm -hmm. atau satu set soalan paper 2, mm -hmm. okey. Duduk seperti hendak buat pergi exam. Mm -hmm. Cubalah buat soalan itu. Cuba ah. jawab soalan tu tanpa bantuan buku. Tengok anda boleh mencabar diri anda boleh tak buat. Yeah. Hmm. Ah. So pada awalnya mungkin bukan semua boleh dijawab. Mm -hmm. tetapi apabila anda mengulang soalan, mengulang nampak soalan yang sama tu dia maksimum dia akan mengambil 3 kali saja apabila anda nampak satu soalan yeah. uh -huh. jenis yang sama tu 3 kali saja untuk di mm -hmm. master. To oh. master the question. Okay. Alright? The type of answer. Mm -hmm. So apabila buat latihan bertidak berujuk ini mm -hmm. dia sangat-sangat membantu untuk meningkatkan keyakinan diri. Ya. Yeah. So masih kita Ay. tak bergantung 100% kepada buku. Mm. Jadi bila dah duduk dalam dewan peperiksaan misalkan kita buka je paper kita dah tahu oh ni pernah buat. Mm. Ah ini jawapan dia. Yeah. Mm -hmm. Betul. So bila kalau selalu buat latihan tidak berujuk, untuk kalau pergi SPM ni, dia akan menjadi apa? Dia akan menjadi macam membuat bu latihan. Ya. Yeah. Ha. So, confidence menjadi sangat tinggi. Betul. Ha. So, itu sangat penting. Confident adalah sangat penting. Tetapi saya faham kita kena tahu yang bukan semua pelajar adalah pelajar A. Bukan yeah. ada juga pelajar yang lemah. Betul. Untuk pelajar yang lemah, saya sarankan kalau boleh buatlah latihan berujuk. Tapi buat jangan tak buat. Kalau boleh, soalan struktur ini, mm -hmm. kita tackle, uh, kalau in, Wani dan Afiq ingat lagi, mm -hmm. slide pertama tu saya ada bagi, 4 hingga 5 markah mm -hmm. dalam setiap soalan struktur adalah aras pengetahuan. Yeah. Mm -hmm. Aras pengetahuan ni adalah dia macam tanya, apakah organel ini, apakah mm -hmm. ini, apakah itu, namakan. So, soalan yang senang-senang. Mm -hmm. So tackle yang itu dulu. Okay. So apabila setiap soalan struktur ni boleh dapat dalam 5 hingga 4 markah. Mm -hmm. So anda punya ke, uh, soalan struktur tu dapat lah, at least minimum boleh dapat 20 dah. Ya. Yeah. Ha mm. so penting that's the thing kita kena bersikit bersikit sikit dapat markah. Yeah. Dia, dia bukan kalau sekali duduk terus dapat 85. <laughs> ah. Tak boleh <laughs> nak harapkan Betul. seperti itu. Yeah. Eh? Tapi latihan itu penting. Mm -mm. Ya, yeah, latihan itu penting. At least satu set Minggu. Satu satu set set seminggu satu set, satu eh? set bermaksud latihan ambil bayu tu hmm? paper satu, mm -hmm. paper dua dan paper, paper tiga. tiga. Saya tidak oh, cakap untuk okay. paper dua saja kan? Eh? Yeah. Uh, so dia mesti ada latihan satu set seminggu. Hmm. Alright, okay. ini semua adalah cara. Uh, yang perlu dibuat kalau hmm. anda hendak skor bio dia tiada shortcut saya hmm. tidak akan memberi soalan ramalan Tidak yeah. mau saya tak mau buat macam uh -huh. uh -huh. Alright, okey saya pun tak mau buat <laughs> nanti, nanti ini salah eh susah selamatlah tak mau so buatlah ini okey okay. jadi itu satu set seminggu sekurang-kurangnya hmm. lah kurang -kurang. kalau kurang-kurang kalau banyak buat lebih hmm. lagi baik lebih lho. lebih ya yeah. yeah. alright okey apa teacher maksudkan dengan smart studying uh -huh. okey pelajar perlu faham bahawa ada soalan Alright inilah markah maksimum yang dia akan dapat. Okay. So apabila kita sudah tahu okay, soalan sebegini markah maksimumnya adalah lima saja. Mm -hmm. So make sure anda tahu lima poin itu untuk mendapatkan markah untuk soalan itu. Yeah. Ha, ya. Ah, kan? kita kita menganalisis dari segi markah. Ya, ya, ya. Okey. So, so um... kalau dia soalan dia ni selalunya dia akan sama saja hanya ayat sahaja berubah. Mm -hmm. So apabila kita nampak ah ha, okey ini soalan ini maksimum dia boleh bagi 5 saja. Mm -hmm. So anda make sure anda tahu ada 5 poin itu dalam tangan. Ya. Ah, mm -hmm. ha, so dapatlah mm -hmm. jawab soalan itu Baik Dan dan, ini, mm -hmm. ha. dan saya pasti kalau kita tengok markah kita dapat target Berapa masa yang diperuntukkan yeah, sebenarnya. Ya, yeah, yeah. masa yeah. pun sangat penting. Mm -hmm. Especially kalau setakat ni bio tiada orang yang complain yang tak cukup masa lah. <laughs> ya, <Yang> ramai <laughs> yang tidur ada. <laughs> Banyak masa. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Alright. Okay. Tetapi uh, baca balik jawapan lah. Uh -huh. Semak. Satu lagi, semak, semak balik kan. jawapan. Oh, kan. Yeah. Yeah. Semak balik mungkin. You know, for the last time you akan buat bio kan. Ya, yeah, hmm. so, betul. So, semak balik. Okay. Uh -huh. Satu yeah. lagi yang teacher kata ikut analisis ialah okay, mungkin benda ni... Uh, tidak boleh dipraktikkan untuk sekarang because kebanyakan soalan uh, negeri tidak habis uh, uh, trial mm -hmm. ya yeah, because of kita punya situasi sebegini kan yeah. tetapi kalau boleh ambil pasia question buat analisis sendiri jangan mm -hmm. berharap dengan analisis dengan orang saja Analisis mm. ya yeah, mm -hmm. itu yang teacher panggil sebagai smart studying apabila kita tahu soalan ini maksimum 5 markah saja buat mm -hmm. apa nak belajar untuk 10 Betul, ah. So, bagaimana? This one, how to answer lima markah. Make sure you know that. Yeah, oh, okay. Yeah, Saja. So yeah. Baik. Mm -hmm. Alright. Alright. Okay. Satu lagi yang kita praktikan di uh, kalau boleh tanda latihan kawan. Oh, ha. kawan punya. Yeah, yeah, hmm. yeah. Macam mm -hmm. Wani buat satu set, Afik, Afik buat that, satu set. Huh? Afik punya bagi Wani, wanita hmm. exchange. Oh, okay. okay. So apabila you menjadi cegu, uh -huh. you akan learn a lot. Yeah. Because you akan eh. Jawapan ni boleh ke jawab macam ni? Yang ini boleh ke bagi markah apabila anda sudah start fikir seperti mm -hmm, itu, mm -hmm. benda tu akan melekat dengan lebih cepat. Oh, lagi-lagi oh. jawapan yes, struktur yes. sebab um, pelajar mesti memberikan jawapan yang berbeza. Mm. Yeah, yeah, jadi di yeah. situ kita dapat mengembangkan pemikiran kita. Yeah, oh, ni yeah. sebenarnya boleh jadi jawapan juga. Yeah. Ha, betul. Ha, atau mm -hmm. kalau jawapan kawan bagi jawapan, eh cikgu, jawapan kawan bagi macam ni boleh ke? Uh -uh. Kan mm -hmm. apabila yeah. you menganalisis dia seperti itu, mm -hmm. it will stick better to your mind. Yes, okay. betul. Baik. Tanda latihan kawan, kawan <laughs> ya yeah? yang okay. sekarang form 5 sudah ada di sekolah ambillah peluang ini oh, wala right. satu study group dah tandalah latihan kawan ya yes. yes. okay. okay okay so pada awalnya ini ialah untuk latihan yang tidak berujuk ya. Eh. Mm -hmm. Pada awal-awalnya mungkin markah anda rendah. Mm -hmm. mm -hmm. Okey, mungkin anda mungkin nak dapat A+ tapi markah dapat 75. Jangan mm -hmm. tolong jangan putus asa. Ya. Yeah. Okey, numbers will never lie. Yes. Mm -hmm. Numbers will never never lie. So dia akan slowly akan increase. Betul. Okay. Ah, Dengar usaha so, so, kita. Jangan lah. give up too soon. Ha, <laughs> ah, jangan awal. eh kenapa tunjuk saya? <laughs> Don't give up too soon. <laughs> tak yakinlah. Ah sebab saya tak yakin. Okay. Don't give up too soon apabila markah rendah. Mm -hmm. yeah. Yeah. tetapi latihan tidak berujuk bagi saya adalah satu yang sangat-sangat penting mm -hmm. untuk membina confidence anda. Betul. Baik, yeah. betul Okay. Alright, okay. So yang lah saya nak bagi tahu. Mm -hmm. Alright, menghafal sahaja. ...tidak akan membantu anda dalam biologi. Ya, yeah, ingat mm. tu kawan-kawan. Okay. Okay. Uh, so, ramai pelajar, especially even guru pun... Mm -hmm. yeah, ...yang ingat, oh, bio is a mugging subject. Itu lah bahasa Singapura kita yeah. panggil lah, mugging subject... <laughs> ...where you just sit and uh, baca, hafal saja. Yes. No, no, it doesn't work like that anymore. Mm -hmm. Right? itu yang kena faham. Dia bukan mata pelajaran untuk dihafal. Yeah. yeah, yeah. Semua memerlukan teknik. Sebab itu, teacher, this uh, session ini... ...teacher fokus pada teknik... Yeah betul. Yeah? Mm -hmm. uh, saya tak nak konten Konten tu siapa-siapa boleh dapat. Tapi yeah. teknik ini adalah sangat penting. Baik. Yeah. Alright, itu sangat penting. So, menghafal sahaja tidak boleh menjanjikan markah penuh untuk mm -hmm. anda. Anda perlu menghayatinya. Sekarang Sekarangwani uh -huh. dengan Nafik dah menghayati bio eh? Ya, yeah, betul. Sangat. Cikgu, <laughs> cikgu mungkin But... belum cukup lagi. <laughs> Perlukan lebih lagi sesi kita ni. Ya, betul Baik. Right? Right? Jadi okay. sebenarnya banyak sebenarnya tips yeah. yang cikgu dah bagi di sini. Hmm. Ya. Yeah. Kalau hmm. macam kalau macam tak boleh nak menghafal lah. Kalau kita tak boleh nak menghafal, kalau macam saya uh, mungkin Tadi cikgu kata uh, smart uh, cara smart dia smart adalah tanya. tanda latihan kawan. Mm -hmm. Kalau tanda. macam memberi keteranganlah kepada kawan. Boleh yeah, yeah. juga kan? Ya, yeah, betul juga. Hmm. Kalau uh, ada apa yang uh, jawapan Afiq yang uh, wani tak faham, wani tanya. Ha -ha. So apabila dia tanya, ha. dia mesti memberi penerangan. Yeah. Apabila anda faham baru anda boleh terang. Ya. Betul. So dia bukan saja mem, uh, meningkatkan uh, kefahaman Afiq, mm -hmm. juga kefahaman dia. Oh betul, betul tak? Yeah. So betul apabila you terangkan kenapa hmm. teacher yang ada sekarang yang datang ni hmm. semua expert because kita asyik terangkan benda yang sama. <laughs> Kalau kita tak faham kita tak boleh terang. Betul. Yeah, betul. Kan? Betul. Ha tengok. tengok teacher tak refer apa apa pun Semua hmm. ini here why because kita faham apa kita apa yang kita nak buat. Kalau betul. kita tak faham tak boleh buat. Yeah. senang. Okey, uh -huh. jadi itulah dia sebenarnya teacher terima kasih banyak-banyak di atas perkongsian dari mula sehingga habis teacher ada yeah. nak share tak apa-apa <laughs> sesi pelajaran? <laughs> sebab mungkin mm. ada pelajar di luar sana yang tak sempat tengok mm. program pada hari ini teacher nak share tak Okey. Di ha. mana sesi pembelajaran oh, itu? Cik. Sebab ah. cikgu ada ingatkan cikgu ha. punya identiti adalah the teacher in sari. Yeah. Jadi cikgu boleh kongsikan kepada pelajar semua platform sosial media mm -hmm. yang cikgu sangat aktif untuk menerangkan lebih mendalam tentang biologi kertas dua ini. Okey. Alright okay. teacher uh, YouTube channel teacher hmm. adalah the teacher in sari. Hmm. So teknik-teknik uh, yang semua teknik yang teacher bagi di sini, teacher ada bagi juga di dalam uh, YouTube, YouTube saya. Hmm. So kalau ada masa pergilah jenguk sikit tengoklah hmm. cara yang teacher bagi sama seperti ini juga tak ada yang kurang tak ada yang lebih. Hmm. Yeah. Hmm. Mungkin ada yang lebih because tak sempat nak bagi tahu sini hmm. yeah. Betul. Tapi hmm. akhir katalah ya yeah, terima kasih Daun Keladi hmm. untuk kertas 2 biologi ingat Teknik. The Teacher in Sari. <laughs> Baik, teacher. Bye. Terima kasih banyak-banyak. Yeah. Dan kepada anda semua, uh, uh, selesailah episod kita pada kali ini... Mm. ...untuk Biologi Kertas 2. Uh -huh. Tapi kita ada next... Uh, ...Biologi Kertas 3. Yeah. Tapi kita jangan ke mana-mana. Semuanya dalam... ...Road, Road to Success, Success SPM 2020. 2020. Kita jumpa nanti. Bye. Bye. Assalamualaikum.